Malaysia adalah negara miskin yang mundur disebabkan oleh kenyataan seorang profesor Korea. Para pelajar Universiti Jerman mempunyai tanggapan yang buruk terhadap Malaysia. Namun, apabila mereka benar-benar melawat Malaysia dan tiba di stesen bas utama, apa yang berlaku di hadapan mata mereka mengejutkan mereka sehingga tidak terkata. Apakah yang sebenarnya mereka temui? Mari kita teruskan membaca. Salam perkenalan. Saya Hana. Saya belajar di Universiti Muzik Munich, Jerman dan bertugas sebagai konduktor orkestra di Universiti. Baru-baru ini, seorang profesor konduktor berbangsa Korea telah menyertai orkestra kami. Beliau adalah profesor jemputan yang diundang oleh Universiti Munich. Kami pada mulanya penuh harapan ingin mempelajari ilmu dan teknik yang belum pernah kami ketahui daripada Profesor Baharu ini. Tidak disangka, kedatangan beliau telah mengheret seluruh orkestra kami ke dalam kekecohan yang tidak dijangka. Lagipun, beliau adalah seorang profesor yang diundang khas oleh pihak universiti. Kami semua menyangka akan menerima tunjuk ajar yang sangat cemerlang. Namun, bimbingannya hamba dan sentiasa terasa kurang memuaskan mungkin kami terlalu meletakkan harapan yang tinggi dengan pemikiran ini saya menyemak latar belakangnya dan mendapati bahawa beliau tidak pernah memenangi sebarang pertandingan mahupun mempunyai pengalaman praktikal yang istimewa ini sahaja sudah cukup mengecewakan tetapi beliau mempunyai perkara yang lebih menjengkelkan Semasa kelas yang berkaitan dengan konduksi dan persembahan orkestra, beliau selalu mula bercerita tentang topik Malaysia yang tidak berkaitan sama sekali. Tambahan pula, ini bukan sekadar sembang kosong, tetapi mengambil masa lebih separuh daripada waktu kelas. Profesor Korea ini sentiasa mengulang, "Malaysia adalah negara miskin yang mundur. Pergi ke Malaysia hanya membuang masa." Lebih teruk lagi, Mungkin kerana kebenciannya terhadap Malaysia, semua pertandingan orkestra yang pada asalnya dijadualkan berlangsung di Malaysia telah dibatalkan oleh profesor ini. Bagaimana perkara sebegini boleh dibiarkan? Saya secara beransur-ansur tidak dapat menahan tingkah laku profesor Korea ini. Pelajar-pelajar lain nampaknya mempunyai pandangan masing-masing, tetapi disebabkan status sebagai pelajar, mereka memilih untuk berdiam diri. Ada juga beberapa ahli yang terpengaruh dengan profesor ini dan mempunyai tanggapan negatif terhadap Malaysia. Setelah beberapa bulan profesor Korea ini datang, saya akhirnya hilang sabar dan membuat aduan kepada pihak Universiti Munich mengenai perbuatan buruk profesor ini. Walau bagaimanapun, pihak Universiti hanya mengulangi jawapan. Kontraknya adalah enam bulan. Sukar untuk mengubah sikapnya dengan segera. Anggaplah ia tidak dapat dielakkan. Bersabarlah beberapa bulan lagi. Pihak universiti pasti mempunyai kesulitan tersendiri. Namun, walaupun saya memahami hal ini, kemarahan saya tidak dapat dipadamkan. Saya bertekad untuk menentang Profesor Korea ini walau apapun. Jadi, saya memujuk ahli orkestra untuk membuat keputusan pergi secara rahsia untuk menyertai pertandingan antarabangsa Malaysia yang dibenci oleh Profesor Korea itu. Saya sendiri tidak mempunyai perasaan istimewa terhadap Malaysia. Saya hanya ingin menentang Profesor Korea yang membenci Malaysia itu. Tambahan pula, walaupun Profesor Korea itu menggelar Malaysia sebagai negara miskin, hadiah wang tunai pertandingan orkestra di Malaysia jauh lebih tinggi daripada negara-negara Eropah yang lain. Malaysia ini negara jenis apa sebenarnya? Saya rasa bukan saya seorang yang tertanya-tanya. Ahli-ahli lain juga bersetuju dengan pandangan saya dan menyokong lawatan ke Malaysia. Saya segera mendaftar semula pertandingan antarabangsa Malaysia yang telah dibatalkan oleh profesor Korea itu. Maka, kami memulakan perjalanan kami ke Malaysia. Setelah penerbangan selama kira-kira 13 jam, kami menjejakkan kaki di tanah Malaysia. Pemandangan di hadapan mata kami sangat berbeza daripada apa yang kami bayangkan. Pertama, kami terkejut sebaik sahaja keluar dari pintu lapangan terbang. Terdapat ramai pelancong asing di mana-mana. Bukan itu sahaja, pelancong yang kelihatan itu secara semula jadi menyambut kami dalam bahasa Melayu, bahasa Malaysia. Apa yang kami dengar daripada Profesor Korea ialah Malaysia adalah negara miskin yang sedang membangun. Jadi hampir tiada orang asing yang akan datang melawat. Di kalangan orang asing yang datang ke Malaysia, bukan sahaja terdapat pelancong, malah kelihatan juga pelajar antarabangsa. Jika Malaysia benar-benar negara miskin, saya rasa tiada siapa yang ingin mempelajari bahasa negara ini. Tetapi sebenarnya Hampir semua orang asing di lapangan terbang boleh bercakap sedikit bahasa Melayu yang walaupun tidak fasih, boleh digunakan untuk berkomunikasi. Oleh kerana kami tidak pasti jalan menuju ke destinasi kami, dengan bantuan mereka, kami menuju ke destinasi pertama kami, Terminal Bersepadu Selatan, TBS di Kuala Lumpur. Fakta ini sahaja sudah cukup untuk membuktikan bahawa Malaysia bukanlah negara yang mundur. Tetapi yang lebih mengejutkan ialah infrastruktur pengangkutan Malaysia bukan sahaja berskala lebih besar daripada Jerman tempat saya membesar, malah diselenggara dengan sangat selesa. Semasa berada di Malaysia, saya menyaksikan sendiri teknologi canggihnya. Lebih mengejutkan, walaupun bandar ini padat dengan penduduk, tiada seorang pun gelandangan di jalanan. Semua yang kami dengar daripada Profesor Korea itu terbukti palsu pada saat itu. Profesor Korea itu sentiasa menunjukkan kepada kami gambar-gambar yang penuh dengan gelandangan di jalanan Kuala Lumpur semasa kelas. Gambar-gambar itu menunjukkan pemandangan jalanan yang tidak bersih, yang akan membuatkan sesiapa sahaja berasa jijik. Namun, kami berjalan dari lapangan terbang ke stesen bas dan langsung tidak melihat pemandangan seperti itu. Bukan itu sahaja, ruang hijau dan taman terdapat di seluruh bandar. Rakyat Malaysia berehat di dalamnya. Kewujudan bersama antara alam semula jadi dan orang bandar ini sama sekali bukan kemunduran, sebaliknya harus disebut sebagai kemajuan. Semasa mendengar kuliah Profesor Korea, kami semua yakin bahawa Malaysia adalah negara miskin. Tetapi Malaysia yang sebenar mempunyai infrastruktur pengangkutan yang lebih lengkap daripada negara asal kami. Selain itu, walaupun ia adalah kawasan metropolitan yang ramai penduduk, ia sama sekali tidak huru-hara dan tersusun rapi. Sungai Klang yang mengalir melalui metropolis itu jernih. Kami melihat orang ramai menikmati feri dan ramai pelancong asing mengambil gambar di sekitarnya. Ekspresi wajah orang ramai tenang, memancarkan ketenangan hati. Selepas berjalan sebentar, kami tiba di perhentian bas. Kami akan menuju ke terminal bas ekspres, destinasi kami dari sini. Di sini, saya menerima kejutan yang boleh dikatakan paling besar dalam hidup saya. Ramai rakyat Malaysia menggunakan telefon pintar atau jam pintar di pergelangan tangan mereka untuk membayar tambang bas dikatakan bahawa bayaran boleh diselesaikan dengan hanya menyentuh peranti pada mesin pengesan khusus semasa naik dan turun. Pemandangan sedemikian menumbangkan pemahaman saya sebelum ini. Sukar untuk dipercayai tidak kira berapa kali saya melihatnya. Di kampung halaman kami di Munich, kami perlu membeli tiket menggunakan mesin tiket di dalam bas apabila menaiki bas. Mesin tiket hanya menerima wang tunai, jadi kami perlu menyediakan duit shilling terlebih dahulu untuk membeli tiket. Setiap kali menaiki bas, kami perlu mengeluarkan dompet dan mengira shilling. Tugas yang rumit ini membuatkan saya berasa terbeban. Tetapi di Malaysia, semua tugas rumit ini tidak perlu dilakukan sama sekali. Melihat pemandangan ini, saya pernah bimbang bahawa ramai orang menaiki bas tanpa membayar. Saya sama sekali tidak menyangka bahawa pembayaran diselesaikan dengan hanya menyentuhkan peranti mereka pada mesin pengesan khusus semasa naik dan turun. Kerana saya tidak faham tidak kira berapa kali saya melihatnya, akhirnya saya terpaksa bertanya kepada seorang penumpang di dalam bas bagaimana mereka membayar tambang. Digitalisasi yang begitu meluas dalam butiran kecil harian ini membuatkan saya terkejut. Pada masa yang sama, saya iri dengan sistem revolusioner yang tidak dimiliki oleh negara asal saya ini. Bukan sahaja saya, ahli-ahli orkestra yang lain juga nampaknya mempunyai pemikiran yang sama. Semua orang mengeluarkan bunyi terkejut dan kagum. Malah ada yang berkata, "Adakah di Malaysia tidak perlu membawa wang tunai sama sekali?" Sambil kami terharu dengan teknologi terkini, kami juga seolah-olah memahami mengapa Profesor Korea itu menggelar Malaysia sebagai negara mundur. Pasti teknologi unggul inilah yang membuatnya merasai jurang dengan Korea dan seterusnya menyebabkan rasa rendah diri. Selepas tiba di Malaysia, kejutan berlaku satu demi satu. Di Jerman, pintu bas tidak automatik. Kami perlu menekan butang atau menarik pemegang untuk membuka dan menutupnya. Semua bas di Malaysia mempunyai pintu automatik. Malah ada bas yang mempunyai lantai rendah untuk memudahkan warga emas atau orang kurang upaya menaiki bas. Untuk memberitahu pemandu untuk turun, hanya perlu menekan butang. Pengumuman perhentian seterusnya di dalam bas bukan sahaja dalam bahasa Inggeris, malah diterjemahkan ke dalam bahasa Korea dan Jepun. Selain itu, Bas juga dilengkapi dengan Wi-Fi berkelajuan tinggi percuma. Walaupun bergerak, kami boleh berkomunikasi atau menonton video tanpa perlu risau tentang status rangkaian. Kami pernah pergi ke Korea semasa lawatan dahulu, tetapi pengangkutan awam mereka tidak mempunyai kemudahan yang begitu lengkap. Jurang antara kedua-dua negara ini cukup untuk memahami mengapa profesor Korea itu berbohong dan berkeras mengatakan Malaysia adalah negara mundur melihat rakyat Malaysia menggunakan bas-bas yang telah diusahakan dengan sedemikian rupa untuk memastikan semua orang selesa tiba ke destinasi pada saat itu saya benar-benar berasa iri maka setelah perjalanan bas yang jauh lebih selesa daripada yang dijangkakan kami tiba di destinasi kami terminal bas ekspres latihan untuk pertandingan orkestra akan diadakan di dataran terbuka di terminal bas ini kami tiba sedikit masa sebelum latihan bermula Oleh kerana kami jarang sekali datang ke Malaysia, kami memutuskan untuk bersiaga di sekitar terminal. Lawatan pertama ke terminal bas ekspres Malaysia ini amat mengejutkan saya. Ini bukan sekadar terminal bas, tetapi juga kompleks serbaguna. Terdapat pusat membeli-belah, restoran dan juga spa berhampiran. Semua kemudahan berada dalam jarak berjalan kaki. Sangat mudah, yang membuatkan saya amat terharu. Kami segera memutuskan untuk pergi ke spa untuk berpeluh sebelum latihan bermula. Tetapi pada masa ini, timbul masalah. Semasa saya mengeluarkan telefon untuk memberitahu kakitangan pertandingan di Malaysia bahawa kami telah tiba di terminal bas ekspres, saya mendapati bateri telefon saya tinggal kurang daripada 5% di tempat yang asing, mencari peta, mencari cara pengangkutan dan mengambil gambar. Bateri telah habis tanpa disedari. Semasa saya panik ingin membuat panggilan segera, telefon saya tiba-tiba mati. Hanya saya yang tahu nombor hubungan kaki tangan pertandingan, jadi ahli lain tidak dapat menghubungi bagi pihak saya. Sudah tentu, saya membawa pengecas tetapi saya tidak boleh menggunakan soket kuasa sewenang-wenangnya di terminal bas awam. Bukan? Dalam keadaan buntu, saya bercadang untuk mencari tempat bertanya di mana terdapat soket kuasa yang boleh digunakan. Semasa saya hendak bercakap dengan seorang rakyat Malaysia yang lalu lalang, seorang pelajar Malaysia yang duduk berhampiran secara sukarela menghampiri saya. Dia seolah-olah melihat kepanikan saya dan bertanya, telefon anda kenapa? Pelajar Malaysia ini bertutur bahasa Inggeris dengan sangat baik dan dia memahami maksud kami sepenuhnya. Malah, dia memberitahu kami cara untuk keluar dari kesukaran ini. Dia membawa kami berjalan kira-kira seminit ke sudut terminal bas dan pemandangan di hadapan mata kami membuatkan kami tidak percaya. Terdapat berpuluh-puluh pengecas wireless disediakan di sana sesiapa sahaja boleh menggunakannya secara percuma. Ramai orang sudah menggunakan pengecas tersebut. Malah ada yang meletakkan telefon pintar mereka di atas pengecas wireless dan pergi berehat di tempat lain. Saya terpegun. Mengikut akal biasa, di Munich, tiada siapa yang akan terfikir untuk memasang kemudahan seperti itu. Dalam masa tidak sampai lima minit, semua pengecas wayarles dan telefon pintar di sini mungkin akan dicuri. Apakah tahap pendidikan moral yang diterima oleh rakyat Malaysia? Tiada siapa yang terfiksa untuk mengambil telefon pintar orang lain atau pengecas wayarles kongsi. Hampir semua orang meletakkan telefon pintar mereka di atas pengecas dengan bunyi pong seolah-olah ia adalah perkara biasa dan segera pergi. Mereka duduk di bangku berhampiran membaca buku atau minum teh di kafe. Menunggu pengecasan selesai dengan santai. Ahli-ahli orkestra yang berdiri di belakang saya juga mengeluarkan bunyi kebingungan apabila melihat pemandangan ini. Peralatan canggih dan keselamatan Malaysia yang baik menumbangkan pemahaman mereka dan mereka mula gempa dengan terkejut. Di Munich, walaupun di kedai-kedai di bandar, semua barangan dikunci. Jadi, apabila kami mahukan sesuatu, kami perlu meminta juru jual mengambilkannya satu persatu. Ini menunjukkan betapa kerapnya kecurian dan jenayah berlaku. Di Malaysia, kecurian dan jenayah pasti merupakan perkara yang tidak biasa. Tingkah laku orang ramai seolah-olah tidak bimbang langsung tentang barang mereka dicuri oleh orang lain. Dari sudut ini, Dapat dirasakan bahawa kesedaran asas rakyat Malaysia berbeza daripada orang Jerman atau Amerika. Sambil saya terkejut dengan pelbagai kemudahan di Malaysia. Telefon pintar saya telah dicas penuh dalam masa kira-kira 20 minit sahaja. Walaupun pengecas wireless kongsi, ia disediakan dengan peralatan berprestasi tinggi kami mengucapkan terima kasih kepada pelajar yang menunjuan tempat itu kepada kami dan memberinya tiket untuk pertandingan orkestra yang dijadualkan keesokan harinya. Dia tidak menunjuan sebarang lagak seperti telah melakukan sesuatu yang hebat, menunduk hormat dengan mendalam untuk mengucapkan terima kasih dan kemudian pergi dengan senyuman yang ceria. Apabila kami berjaya menghubungi kaki tangan pertandingan dan berasa lega, satu suara memanggil saya dari belakang. Rupa-rupanya, seorang ahli orkestra telah menemui pemandangan yang luar biasa di luar terminal bas. Saya dan ahli-ahli lain berjalan keluar dengan perasaan, apalagi yang akan berlaku kali ini? Di sana, terdapat pemandangan yang tidak pernah kami bayangkan. Di perhentian bas, terdapat seorang wanita menolak kereta sorong bayi dan orang berkerusi roda sedang menunggu bas. Di Jerman, orang yang menggunakan kereta surung bayi atau kerusi roda biasanya membayar untuk memanggil teksi besar sendiri dan jarang menggunakan pengangkutan awam bersama orang ramai. Mungkin sama di negara lain. Saya rasa pemandangan seperti ini tidak dapat dilihat tidak kira betapa lengkapnya dasar kebajikan sesebuah negara. Jadi pemandangan ini adalah sesuatu yang baharu dan mengejutkan bagi saya. Pada masa yang sama, saya berasa kasihan kepada kereta surung bayi dan kerusi roda yang menunggu bas kerana mereka perlu menaiki bas bersama-sama. Di Jerman juga, orang-orang ini perlu menunggu penumpang lain naik dan hanya boleh naik jika ada ruang. Memikirkan mereka mungkin perlu menunggu selama berjam-jam untuk ini membuatkan saya sedih. Namun, apabila sebuah bas ekspres besar tiba, saya faham sepenuhnya. Yang mengejutkan, Pemandu bas ekspres itu mula membantu satu persatu kereta sorong bayi dan kerusi roda yang menunggu di perhentian bas untuk menaiki bas. Pemandangan seperti ini mustahil berlaku di Jerman. Tugas pemandu bas adalah untuk memandu dan membawa penumpang ke destinasi mereka. Walaupun mereka membantu orang-orang ini, gaji mereka tidak akan meningkat. Pasti tiada siapa yang akan melakukan sesuatu di luar skop kerja mereka secara khusus. Bukan? Oleh sebab itu, saya faham bahawa pemandu bas Malaysia ini tidak menganggap bantuan itu sebagai sebahagian daripada kerja. Dia melakukannya secara sukarela tanpa mengharapkan balasan, didorong oleh rasa tanggungjawab dan kebanggaan terhadap kerjanya. Selain itu, saya juga sangat terharu dengan penumpang lain. Ia mengambil masa yang agak lama untuk menyediakan tanjakan dan menyesuaikan tempat duduk untuk membolehkan penumpang berkerusi roda menaiki bas, tetapi tiada seorang pun yang mengeluh. Orang ramai hanya menunggu dengan tenang seolah-olah ia adalah perkara biasa. Pemandangan sedemikian amat mengesankan. Di Jerman atau negara-negara maju Eropah yang lain, jika bas tidak berlepas tepat pada masanya, penumpang lain akan segera mengeluh atau menunjukkan ekspresi tidak senang tiada seorang pun rakyat Malaysia yang menunjukkan ekspresi tidak senang sebaliknya hanya menunggu kualiti rakyat Malaysia yang tinggi membuatkan saya terkejut di kalangan penumpang kami juga melihat orang yang secara sukarela menyapa orang yang membawa anak kecil atau bayi dan memberi tempat duduk mereka boleh dikatakan pemandangan seperti ini tidak akan ditemui di negara lain. Budaya bertindak dengan belas kasihan, bukan sahaja memikirkan kemudahan diri sendiri tetapi juga mengambil kira orang sekeliling, adalah unik di Malaysia. Ini adalah kali pertama kami menggunakan pengangkutan awam di Malaysia. Tetapi ia bukan lagi hanya alat pengangkutan ia menjadi tempat di mana orang yang mempunyai kesedaran moral yang sama mengambil berat dan membantu orang yang kurang upaya fizikal dan golongan yang lemah. Pemandangan ini tidak dapat ditiru oleh mana-mana negara maju yang lain. Profesor Korea itu pasti cemburu dengan perkara ini. Sebab skim dia terus-menerus menanamkan dalam fikiran kami tanggapan bahawa Malaysia adalah negara mundur, menunjuan kepada kami video dan gambar palsu cuba memanipulasi persepsi kami Sungguh luar biasa bahawa orang ramai boleh berkongsi kesedaran moral yang begitu tinggi Ini bukanlah sesuatu yang boleh dicapai dalam masa yang singkat Saya rasa negara-negara maju yang lain akan memerlukan masa yang lebih lama untuk mengejar kesedaran Malaysia ini Dengan cara ini ahli-ahli orkestra kami menemui keajaiban yang tidak terkira banyaknya di terminal bas ekspres Malaysia. Walaupun kami ingin meneruka lebih banyak lagi, masa untuk latihan luar semakin hampir. Kami mengambil instrumen muzik kami dan menuju ke dataran berhampiran pintu masuk jalan bawah tanah. Walaupun hari ini adalah latihan, kerusi sudah dipasang di dataran dan kami dapat merasakan penonton menantikan persembahan kami saya mengesahkan skor dan tongkat konduktor dan berjalan ke pentas bersama ahli-ahli lain. Namun, sebelum latihan bermula, saya merasakan sesuatu yang tidak kena dan memutuskan untuk menangguhkan masa mula kira-kira lima minit. Setelah melihat sekeliling, barulah saya menemui punca ketidakselesaan itu. Walaupun ia adalah konsep luar, tiada seorang pun polis atau pengawal pribadi di sekeliling untuk melindungi kami. Di Jerman, apabila konsep sedemikian diadakan di luar, pengawal dan pengawal pribadi akan disediakan, walaupun tanpa permintaan khas, untuk mengelakkan penonton menceroboh atau instrumen yang mahal dicuri. Apabila saya tiba di sini, saya menyaksikan sendiri bahawa Malaysia adalah negara yang selamat dengan keselamatan yang baik. Saya tahu ini dengan jelas tetapi saya tidak faham mengapa tiada seorang pun pengawal keselamatan. Kami akan menyertai pertandingan keesokan harinya, dan jika sesuatu berlaku kepada instrumen penting kami, ia tidak dapat diperbaiki. Menghadapi keadaan kecemasan ini, saya agak marah dan memanggil kaki tangan pertandingan Malaysia, menanyakan mengapa keselamatan begitu longgar. Namun, berbeza dengan sikap saya, kaki tangan pertandingan Malaysia ketawa dan menjawab, tempat ini berbeza daripada Jerman. Penonton tidak akan menceroboh dan instrumen juga tidak akan dicuri. Percayalah kepada saya, mari kita mulakan latihan. Setelah mendengar kata-kata ini, walaupun saya masih tidak dapat mempercayainya, masa suntuk dan saya terpaksa melambaikan tongkat konduktor dengan perasaan takut latihan berlangsung selama kira-kira 30 minit. Mujulah tiada penonton yang mencerubuh dan persembahan berjalan lancar. Dengan itu, lagu terakhir juga berakhir dengan selamat. Pada saat saya berasa lega, penonton yang mendengar persembahan itu berdiri serentak dan memberikan tepukan gemuruh kepada kami. Lebih-lebih lagi, beberapa wakil datang ke hadapan kami dengan sejambak bunga, kopi dan nasi lemak menyampaikan rasa terharu mereka terhadap persembahan kami dan mengucapkan terima kasih berulang kali. Kejutan ini membuatkan air mata saya mengalir. Pada masa yang sama, prasangka yang selama ini ada dalam hati saya terhadap Malaysia hancur sepenuhnya. Sebelum latihan, tidak kira apa yang kaki tangan pertandingan katakan tentang betapa selamatnya Malaysia, saya tidak dapat mempercayainya, malah mengeluh sedikit. Menghadapi orang-orang yang begitu terharu dan gembira dengan persembahan kami, saya akhirnya melambaikan tongkat konduktor dengan perasaan ragu-ragu. Walaupun ia tidak boleh dikatakan sebagai persembahan terbaik, rakyat Malaysia begitu gembira dan bahkan menyediakan begitu banyak makanan untuk kami. Ahli-ahli lain juga pasti mempunyai perasaan yang sama. Saya dapat melihat ada yang mata mereka berair seperti saya. Malaysia berbeza daripada mana-mana negara maju. Ia penuh dengan perkara-perkara yang menumbangkan pemahaman kami. Di negara yang selamat seperti mimpi ini, di mana orangnya penuh belas kasihan, saya tidak dapat berbuat apa-apa selain mengalirkan air mata kerana terharu. Jika di negara lain, konsep luar mungkin memerlukan puluhan pengawal keselamatan, tetapi di Malaysia, kewujudan pengawal keselamatan pun tidak perlu tiada siapa yang berfikir bahawa pengawal keselamatan diperlukan. Ini menunjukkan betapa tingginya kesedaran moral seluruh masyarakat dan yang membina masyarakat ini adalah kesedaran setiap individu. Keesokan harinya, kami juga berjaya menyelesaikan pertandingan orkestra rasmi. Rasa kelegaan selepas pertandingan membuatkan kami menggunakan sisa masa tinggal untuk menikmati Malaysia sepenuhnya. Saya dan ahli-ahli orkestra yang lain melawat tempat-tempat menarik dan merakam pelbagai rupa Malaysia ke dalam video. Kami melakukan ini untuk menunjukan video ini kepada profesor Korea itu. Apabila kami kembali ke Jerman, kami akan memberitahu dia yang cuba memanipulasi kami dengan maklumat palsu. Kebenaran yang kami ketahui dan rupa sebenar Malaysia. Apakah ekspresi yang akan dia tunjukkan apabila dia mengetahui fakta ini? Saya mula teruja menantikannya sekarang. Bagaimana pendapat anda? Walaupun Hana dianiaya teruk oleh profesor Korea itu, keadaannya berubah sepenuhnya setelah dia benar-benar melawat Malaysia. Bagi kami rakyat Malaysia, kemudahan ini adalah perkara biasa dan perkara yang kami gunakan setiap hari. Namun, bagi Hanah dan rakan-rakannya, pengangkutan awam Malaysia adalah teknologi canggih yang membuatkan mereka terkejut. Dan untuk kemudahan ini menjadi begitu lengkap, kesedaran moral yang tinggi rakyat Malaysia adalah penting. Untuk kesedaran moral dan semangat belas kasihan ini meresap di kalangan orang ramai bukanlah sesuatu yang boleh dicapai dalam sekelip mata. Ini adalah sesuatu yang diwarisi oleh rakyat Malaysia turun temurun dalam sejarah yang panjang. Saya sendiri pernah bertungkat kerana cedera. Tetapi apabila menaiki bas atau LRT, ramai orang akan menunjuan kepada saya tempat duduk kosong atau memberi tempat duduk mereka kepada saya. Mendengar kisah Hana kali ini mengingatkan saya tentang bantuan yang saya terima pada masa itu dan hati saya berasa hangat. Saya berharap kesedaran moral dan belas kasihan ini yang dipuji oleh orang asing dapat terus diwarisi kepada generasi akan datang. Pembaca cerita ini pasti pernah mengalami pengalaman yang mengharukan seperti ini di LRT atau bas. Bukan? Jika ada, sila kongsi cerita anda. Kami juga menantikan pendapat anda tentang cerita kali ini. Terima